إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وقال الله تعالى في كتابه العزيز يا ايها الذين امنوا اتقوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يتع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد الحمد لله pada malam ini kita lanjutkan kepada bacaan hadis yang berikutnya daripada kitab Riyadus Salihin dan pada malam ini kita berada pada hadis yang ketiga daripada 1896 hadis pada malam ini kita berada pada hadis yang ketiga Dan hadis ini di antara hadis-hadis yang pendek Yang telah pun dimasukkan oleh Alimah Munawawi dalam kitabnya Tetapi memberikan kefahaman yang begitu besar kepada kita Untuk kita faham perkara-perkara besar yang melibatkan kepada urusan agama ini dan pada malam ini, kita akan masuk kepada hadis yang datang daripada Aisyah radhiyallahu taala anha. Baik. Hadis yang ketiga. Wa anna Aisyata radhiyallahu anha qalat: Qala an sallallahu alayhi wasallam: La hijrata ba'dal fath walakin jihadun wa niyatan wa idha wa idha ustunfirtum fa'unfiru. Mutafakun عليه. Wa ma'nahu la hijrata min makkata Li'annaha saraq dar al-Islam Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian Hadis yang sepakat oleh Al-Imam Al-Bukhari Pada sanatnya dan juga pada matannya Yang bermaksud Daripada Aisyah radhiyallahu ta'ala anha Dan telah pun saya berkongsi dengan para penonton pada minggu lepas berkenaan dengan Aisyah radhiyallahu taala anha. Dan pada malam ini tidak akan saya ulangi lagi biografi Aisyah radhiyallahu taala anha. Dan pada malam ini tetada puan-puan yang dikasihi sekalian Aisyah radhiyallahu taala anha berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berkata berkata Aisyah sebagaimana yang datang daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Nabi sallallahu alaihi wasallam la hijrata tidak ada hijrah lagi setelah pembukaan kota Makkah tetapi yang tetap ada adalah jihad di jalan Allah azza wa dan niat untuk selalu melakukan kebaikan Sebagaimana yang ditunjukkan oleh Allah Azza wa Jal Oleh kerananya jika kamu sekalian dipanggil untuk berjuang Maka berangkatlah Tonton-tonton apa -tonton yang dikasihi sekalian Masya Allah, Tabarakallah Untuk kita faham hadis ini Saya suka untuk Menyatakan pada malam ini Di mana Apabila kita melihat kepada karya alimah Munawawi ini, yang pertama kita boleh faham yang pertama pada malam ini adalah alimah Munawawi telah menghasilkan satu karya yang telah mengubah dunia, yang telah mengubah dunia. Dan yang kedua, kelihatan apabila alimah Munawawi memasukkan pada bab yang pertama berkenaan dengan niat dan ikhlas dalam beramal ini Kelihatan Alimah Munawawi menyusun satu demi satu demi satu demi satu hadis dengan begitu teliti. Dan timbul persoalan dan timbul persoalan kenapa Alimah Munawawi memasukkan hadis yang telah pun kita baca yang pertama berkenaan dengan innamal a'malu bin niat sebagai yang pertama. Dan kenapa alimah Munawawi tidak memasukkan, tidak memasukkan hadis Aisyah yang kita baca pada malam ini di tempat yang pertama? Sedangkan perkara yang Nabi saw. ungkapkan berkenaan dengan Hijrah adalah sesuatu yang sifatnya besar, sesuatu yang sifatnya penting sepatutnya yang penting didahulukan dan dikemudiankan yang tidak penting. Namun demikian, Alimah Munawwiy telah meletakkan hadis Innamal A'malu Niyat sebagai hadis yang pertama dan diikuti dengan hadis yang kedua yang mana berkaitan berkaitan yang mana Nabi saw memberikan panduan kepada kita Sesiapa pun yang mati dan mereka akan dibangkitkan dengan apakah niat mereka di saat mereka mati. Jadi, tuan-tuan dan puan yang saya kasih sekalian, kelihatan seumpama Alimah Munawawi menyusun hadisnya satu demi satu, satu demi satu untuk memahamkan kita yang membaca untuk memberikan faedah kepada kita yang membaca bahawa bercakap tentang perbahasan niat bercakap tentang perbahasan niat ini kita mesti melalui satu proses untuk kita faham situasi niat ini berlaku dalam pelbagai keadaan dalam pelbagai keadaan Okey. Situasi pertama, situasi pertama adalah seumpama alimah munawwi nak bagi tahu kepada kita innamal a'malu binniyat. Maksudnya menjadi tanggungjawab, menjadi tanggungjawab setiap individu muslim untuk memeriksa niat masing-masing. Itu yang pertama. Itu yang pertama. Dan yang kedua, dan yang kedua, Situasi yang kedua adalah apabila kita ingin menilai niat-niat orang lain, itu sebenarnya itu bukan kerja kita. Itu bukan kerja kita. Itu situasi yang kedua. Adapun situasi yang ketiga adalah apabila baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui Aisyah pada malam ini seumpama Imam Nawawi nak beritahu kepada kita Okey, sebenarnya dalam isu niat ini, tuan-tuan dan puan-puan, Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Aisyah ini, yang mana yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan, kita melihat bahawa la hijrata ba'dal fath. Baik. Sebelum saya beri kepada anda panduan situasi yang ketiga ini, saya nak beritahu kepada anda apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan perkataan la hijrata la hijrata melihat kepada kefahaman linguistik kepada kefahaman bahasa perkataan la perkataan la ini at least sekurang-kurangnya ada tiga keadaan okey perkataan la dalam bahasa Arab sekurang-kurangnya alal akal Sekurang-kurangnya ada tiga keadaan. Yang pertama adalah la lin nahi. La lin nahi. Satu. Yang kedua la lin nafi. Dua. Dan yang ketiga la lin Tiga. Jadi masya-Allah tabarakallah tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Apabila kita membaca hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apabila kita membaca perkataan-perkataan Allah Azza wa Jalla dalam al-Quran kita berjumpa dengan perkataan la jadi kita nak faham yang mana satu kita nak faham yang mana satu pada malam ini perkataan baginda Nabi la hijrata ba'dal fath adakah jatuh pada la an-nahi ataupun la an-nafi ataupun la an naqas. Ha gitu. Jadi masya-Allah tabarakallah tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Okey. Perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam hijrah ba'da al-fath pada malam ini adakah termasuk larangan ataupun menafikan ataupun menunjukkan ketidaksempurnaan Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian Secara mudahnya adalah Apabila Nabi sebutlah Hijrata ba'dal fathi Tidak ada hijrah Selepas daripada Peristiwa pembukaan kota Makkah Ia adalah Satu Kefahaman di mana Nabi SAW menyebut Tidak ada akan berlaku lagi hijrah keluar daripada kota Mekah selepas daripada pembukaan pada hari ini. Maksudnya ini menggambarkan bahawa pembukaan kota Mekah ketika itu akan menyebabkan tidak akan berlakulah pembukaan kota Mekah kali kedua, pembukaan kota Mekah kali ketiga sebab pembukaan membawa maksud manusia yang tinggal dalam kawasan itu mereka berlaku situasi di mana mereka terpaksa keluar dan mereka akan masuk balik. Jadi masya Allah tabarakallah tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Subhanallah. Untuk kita refleksi hadis yang singkat ini tuan-tuan dan puan-puan. Nabi seumpama nak kata kepada kita, okey, dalam perkataannya adalah hijrata Perkataan hijrata itu la hijrata. Nasab. Fathah. Okey. Jadi adalah, tuan-tuan dan puan-puan, Nabi menafikan sebarang bentuk perbuatan hijrah keluar daripada kota Mekah dan kembali membuka kota Mekah seumpama Nabi nak beritahu kepada kita Mekah akan senantiasa dipelihara, dijaga oleh Allah Azza wa Jal sampai hari kiamat. Baik. Hadis yang sebelumnya, tuan-tuan dan puan-puan, hadis yang sebelumnya, hadis yang sebelumnya. Ketika saya membaca hadis yang kedua, adakah anda yang menonton masih ingat? Di mana, tuan-tuan dan puan-puan, hadis itu menyatakan berkenaan dengan, tuan-tuan dan puan-puan, berkenaan dengan Kaabah yang akan diruntuhkan. Ha. Tonton dan puan-puan akan berlaku satu masa di mana sekelompok manusia mereka akan datang menyerang okey untuk meruntuhkan Kaabah. Baik, tonton dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Ia nampak complicated. Okey, tak perlu untuk complicated. Hadis yang simple ini nak bagi tahu kepada kita setelah pembukaan kota Mekah kota Mekah tidak akan ditawan tetapi runtuhnya Kaabah akan berlaku di akhir zaman sebagai tanda dekatnya hari kiamat Okey adakah kita yang menonton pada malam ini dapat sedikit maklumat dan kefahaman Baik, tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah menyatakan la hijrata ba'dal fathhi Nabi sebut walakin jihadun. Jihad akan terus ada. Jihad akan terus ada. Maknanya apa tuan-tuan dan puan-puan? Aktiviti jihad aktiviti mempertahankan agama akan terus ada. Baik. Masya Allah, Tabarakallah. Mungkinlah kita boleh relate sikit pada malam ni, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian. Tujuh hari bulan sepuluh yang lalu, kita dikejutkan dengan di mana berlaku satu keadaan ketegangan yang berlaku di Palestin. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Bercakap tentang Palestin sedikit. Ia adalah satu perkataan Palestin adalah air mata umat Islam. Tuan-tuan dan puan-puan saya ulang balik. Palestin adalah air mata umat Islam. Dan pada saya sesiapa sahaja orang Islam yang melaksanakan ibadah salat lima waktu, yang membaca Al-Quran, yang mempelajari agama, pastinya kita akan terasa derita yang amat sangat dengan apa yang berlaku di Palestin sejak berpuluh tahun yang lepas. Namun demikian, adalah beberapa pandangan di kalangan para ulama' yang melontarkan pandangan mereka. Adakah perlu untuk orang-orang Palestin berhijrah keluar daripada Palestin setelah setelah tuan-tuan dan puan-puan setelah Palestin dijajah oleh Israel. Ah ha, itu yang saya cuba nak sampaikan pada malam ini. Baik. Dan saya tak akan bincang panjang-panjang, saya nak bagi tahu ada pandangan itu. Maksudnya apa? adalah pandangan yang dilontarkan oleh para ulama muafirin yang menyatakan bahawa okey satu orang Palestin pertahankan tanah air mereka pertahankan duduk tetap duduk dan tinggal di Palestin apa pun yang berlaku pertahankan dan ada pandangan yang menyatakan bahawa orang Palestin boleh berhijrah keluar daripada Palestin tinggalkan negara Palestin sehinggalah satu masa nanti ada kekuatan mereka balik-balik semula ke Palestin. Baik, tu tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi sekalian. Apa yang saya cuba simpulkan adalah pada hadis ini kita faham bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan bahawa pada hujung hadis okey pada hujung hadis kata Nabi jika sekiranya kamu dipanggil untuk berjuang wa idzastun fanfiru apabila kamu dipanggil berjuang maka berjuanglah kamu baik masyaallah tabarakallah apa yang saya cuba untuk sampaikan pada malam ini adalah Makkah telah menjadi negara Islam saat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam membuka kota Makkah Okey. Ba'dal fathih. Tetapi hukum jihad, hukum niat akan berterusan sampai hari kiamat. Dan panggilan untuk mempertahankan agama akan terus berterusan apabila dipanggil berjuang oleh ulil amri. Okey, jadi itu adalah sedikit kefahaman yang saya boleh berikan kepada hadis yang ketiga pada malam ini. Jadi melihat kepada kita asarul salihin di situ ada sebut ma'na-hu la hijrata min makkata okey tidak ada lagi hijrah setelah dibukanya kota Makkah li'annaha sarat al Islam baik tetandang puan-puan yang dikasihi sekalian selesai dan yang terakhir pada malam ini kita membaca hadis yang keempat pada malam ini لمن النبي صلى الله عليه وسلم ، حديث ينقل ، حديث النبي وعن أبي عبد الله جابر ابن ، ابن عبد الله الأنصاري ، رضي الله عنهما ، قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في غزات ، فقال ، إن بالمدينة لرجالا ما سرتم ، مسيرا ولا قطعتم ، واديا illa kanu ma'akum habasahumul ha, habasahumul marath wa fi riwayatil illa sharikukum fil ajr rawahu muslim baik tuan, -tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian penutup hadis yang kedua pada malam ini akan memberikan kepada kita satu lagi kefahaman berkenaan dengan niat dan kehebatan niat okey kehebatan niat Baik, tuan-tuan dan puan-puan Pada hadis yang ketiga yang kita boleh faham adalah tadi Sambungan daripada hari yang ketiga dan keempat pada malam ini Maksudnya, bila kota Mekah dibuka Maka berakhirlah, berakhirlah yang dipanggil sebagai Jihad mempertahankan kota Mekah Seumpama macam itulah dah, dah dibuka kota Mekah Dan kota Mekah telah menjadi Darul Islam Okey Maka dah habis selesai Khalas Okay, done. Tetapi jihad dan sentiasa memperbaiki niat, memperbetulkan niat adalah benda yang berterusan, konsisten. Baik. Adapun pada hadis yang keempat tu tuan, tuan dan puan-puan apakah maksudnya Daripada Abu Abdullah bin Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu anhu berkata Dalam salah satu peperangan dalam salah satu peperangan kami bersama-sama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey kata para ulama ketika hadis ini diceritakan saat itu baginda Nabi baru balik daripada Tabuk. Okey perang Tabuk. Yang mana kawasan lokasi peperangan Tabuk ini tuan-tuan dan puan-puan jaraknya daripada kota Madinah ke Tabuk lebih kurang 700 km. Okey. Jauh eh? Sangat jauh. Di antara peperangan dalam Islam yang mana Nabi dan para sahabat mereka terpaksa berjalan kaki sangat jauh. Baik. Jadi kan kata Abu Abdullah ibn bin Jabir bin Abdullah Al-Ansari dia kata ketika kami ni balik dengan Nabi daripada satu peperangan perang Tabuk. Sesungguhnya di Madinah ada qala okay, kata Nabi inna bil madinati larijalan Nabi ha, nak bagi tahu ketika kita ni pergi dan balik pergi dan balik daripada kota Madinah ke Tabu yang jarak yang jauh musafir jauh untuk berperang pada jalan Allah Azza wa Jal tetapi ada larijalin larijalan, larijalan okey adalah terdapat beberapa individu yang duduk terus di Madinah yang tidak pergi perang Tabu Okey. Sesungguhnya di Madinah ada beberapa orang yang apabila kamu melalui jalan atau menyeberangi lembah nescaya mereka senantiasa mengikuti kamu sekalian. Yang mencegah mereka hanyalah sakit. Tuan-tuan dan -tuan, tuan, puan-puan, Nabi kata dekat Madinah tu ada orang tak pergi pegang tabuk pun. Ketika kamu berjalan jauh, Naik lembah turun lembah sampai ke tabuk Mereka hanya duduk di Madinah Yang menghalang mereka adalah kerana mereka uzur Habasahum Habasahumul marat Mereka terhalang kerana sakit jika sekiranya tak kerana sakit itu mereka pasti bersama kita kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kata Nabi wafiy riwayah illa illa syarikukum fil ajr okey dalam satu jalan hadis yang lain okey nabi sallallahu alaihi wasallam kata pada salah satu riwayat melainkan mereka selalu menyertai kamu sekalian di dalam mencari pahala maksudnya apa, Tuan -tuan dan tentang perempuan orang-orang ini dapat pahala sebagaimana para sahabat nabi yang pergi berperang ketika itu Baik, jadi apakah maksud yang kita cuba sampaikan pada malam ini? Tuan-tuan dan puan-puan Masya Allah, Tabarakallah Powernya niat ni adalah Tuan-tuan dan puan-puan Powernya niat ini kerana Allah Azza wa Jal Tuan-tuan dan puan-puan Akan menyebabkan Kita terhalang Maksudnya halangan itu akan berlaku kerana kesakitan Kerana halangan Yang pelbagai Yang syar'i tetapi tuan-tuan dan puan-puan Kita tetap juga masih berada Dapat pahala tu Allahu Akbar That's why Ada di kalangan Para ilmuwan yang bagi tahu Yang yang memberikan Memberikan pedoman kepada kita Kata mereka Mayuflah Siapakah orang-orang yang berjaya Okay, siapakah orang-orang yang berjaya? Kata mereka yuflahu bisababin niyati. Kata mereka orang-orang yang berjaya ni adalah terdiri daripada mereka yang mendapat hasil kerana niat mereka. Ha, mendapat hasil kerana niat mereka. Jadi masya-Allah tabarakallah Seumpama hadis yang kita baca pada malam ini Tuan-tuan dan puan-puan. Para sahabat pada hari itu mereka terhalang daripada ikut Nabi pergi ke Tabuk kerana marat. Kerana sakit. Jadi sakit yang tidak membenarkan kita pergi keluar berperang itu adalah satu benda yang terhalang kerana syar'i. Sakit. Bukan sebab tak nak pergi tak ah, boleh pergi sakit Sakit yang memang menghalang kita daripada pergi perang Dan Masya Allah Tabarakallah tuan perempuan. puan Kita juga pada hari ini Bila kita melihat Saudara seagama kita Saudara seakidah kita Yang berada di Palestin, Yang berada di mana-mana negara umat Islam Apabila mereka di diuji oleh Allah Azza wa Jal Dengan ujian berat dengan ujian berat di mana mereka diusir mereka di dilakukan sebagaimana yang tidak wajar sebagai seorang manusia dan of course hati kita pedih tuan, -tuan hati kita pedih dan apa yang kita boleh sebut adalah tuan-tuan dan perempuan, kita terhalang Okey, kita terhalang daripada pergi membantu saudara-saudara seagama kita. Dan mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan dan mudah-mudahan apabila kita faham atas ini, mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan Allah memberikan pahala yang sama. Okey, pahala yang sama sebagaimana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan kepada para sahabat Nabi ketika hari itu ketika perang Tabuk mereka tak boleh pergi kerana terhalang kerana penyakit dan mudah-mudahan kita yang ada pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan kita pun terhalang tuan-tuan dan puan-puan kita pun terhalang kita tahu betapa sengsaranya saudara seagama kita di Gaza. Dan kita tak mampu. So, Tuan-tuan dan puan-puan, kita hanya mungkin mampu untuk menulis di Facebook, menulis di Telegram, menulis di TikTok dan seumpama dengannya. Menghulurkan bantuan keuangan kepada mereka. Tetapi, fizikal kita terhalang. Tuan-tuan dan puan-puan, fizikal kita terhalang daripada kita membantu mereka dan mudah-mudahan tuan-tuan dan puan-puan mudah-mudahan Allah Azza wa Jal memasukkan kita sebagaimana kefahaman daripada hadis yang kita baca pada malam ini yang mana kita juga terhalang dan mudah-mudahan dengan halangan ini Allah Azza wa Jal memberikan pahala yang sama kepada kita mudah-mudahan sebagaimana mereka yang sedang berada di sana mempertahankan maruah diri dan agama mereka baik, so itu sahaja pada malam ini dan insya Allah pada malam esok akan saya bacakan hadis yang kelima dan hadis yang keenam dan mudah-mudahan apa yang kita sampaikan pada malam ini akan memberi manfaat kepada kita semua dan mudah-mudahan Allah Azza wa Jal mengambil ia sebagai salah satu daripada apa yang kita lakukan pada malam ini sebagai hasanat. Okey atas maksud kita ingin memahami perkataan-perkataan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis yang saya baca pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan bukanlah niat saya untuk mensyarahkan detail tetapi sekadar untuk kita mengisi beberapa minit sebelum kita tidur pada malam ini untuk kita mendengar perkataan-perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu saja pada malam ini. Allah jaga semua dan jumpa pada malam esok. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.